pusing Redmi 9. Redmi 9 terbaik. Macam mana terbaik? Tak buka lagi. Pisau tak ada. Kalau tak ada tak jumpa lagi pisau kat mana tak. Hijau lagi, kalau hijau. Mana biru lah? Biru sampai hijau. Hijau green. Ini green. Ini iPhone Abang ni. 11 ke tengok. Abang ni. Untuk jadi ni. Tengok. Ini iPhone 11. Lagi panjang lah. Abang ni. Nah. Bunyi ni abang. Sana ada bunyi. Dia buka ni. Yang korang tak bacanya. Ini apa? Ada tempat cas ni. Paper. USB-C. Okay. Itu yang baru putih lah. Okay. Lagi ada ni tak apa. So mana kita pasang ni? Mana kita pasang? okay. Nah, Tengok. Lunas. Tak ada tekan pun. Redmi. Bah, tak ada pun untuk tekan-tekan tu. Anda kenapa handphone tak ada tekan-tekan dulu? Alah, handphone tak ada tekan-tekan lah. Oh, dia dah bagi screen protector. Sekali ni screen protector. Dah ada screen protector lah. Screen protector tu apa? Cermin? Kenapa cermin protector? Ni akan ada. Kan ada abang. 11 10. Tak jadi apa pun. Tak jadi apa pun. Okay. Kenapa? Bagi nampak abah dah. Huruf. Macam nak guna handphone ni abah. Memang terbaik. Pilih step. Update. Dia 13 MP megapixel AI quad kamera 5020 mAh capacity battery 6.53. Tapi dia dah habis bateri ke apa? Hello G80. Sekejap nak tengok bateri dia berapa. Dia baru 49. Macam mana buat jadi 49?
Mesti orang tu tengok. Aduh, ini. Handphone. Tadi Mana ada? apa? Mana ada? Dah kosong dia. Ha? Kosong dia. Masuk. Dia simpan. So tengok Tengok ni yang dah kosong. Yang belakang dia tu tadi. Betul tengok ni abang. Buka. Tengok buka. Kosong. Kosong. Ai. Ada. Olo. Masak dia tadi. Tengok dia punya size dia. Saiz dia lebih besar dalam data.